Eh, mana awak tahu soal jodoh ni? Ha? Mana tahu jodoh Is dengan Fatin tu mungkin lambat. Mungkin Is tu ditakdirkan untuk beristeri dua. Ha? Astagfirullahaladzim. Fira tengah mengandung. Boleh tak jangan kejam sangat? Kalau saya ni kejam, saya dah suruh Is tu ceraikan Fira tu. Ha? Alah, banyak cakaplah awak ni. Kejam apa? Okey-okeylah ni saya boleh terima lagi. Saya cuma nak dia orang memadu je. Salah ke macam tu?